Assalamualaikum. Bermula 1 Jun hinggalah 31 Ogos nanti, Zara Sinar Putri akan mengadakan promosi, triplet promotion bersempena dengan bulan Ramadan, bulan Syawal dan juga bulan kemerdekaan. Jadi anda boleh dapatkan produk-produk Zara yang kami kombokan dia dalam beberapa set ini dengan tawaran harga yang sangat-sangat menarik kerana anda boleh jimat dengan cukup banyak sekali. Jadi cepat dapatkan di pasaran ataupun boleh beli di online kami di harmonymall.com.my ataupun di zara.my, zara.my. Dapatkan segera. Combo yang pertama, anda boleh beli Zara Red Cleanser ini dan juga toner Zara Red ini pada harga RM50 saja, di mana penjimatan sebanyak RM12. Selain daripada itu, kita akan bagi percuma hadiah merupakan masker collagen paket 1 dan juga signature fridge magnet daripada Zara Sinar Putri. RM50 saja, anda jimat RM12. Dapatkan segera. Bagi combo promotion yang kedua, anda boleh dapatkan Zara Red Cleanser ini bersama-sama dengan krim malam dan juga krim siang pada harga RM75 sahaja, di mana penjimatan sebanyak RM21, dan kami bagi percuma hadiah merupakan masker collagen paket dan juga signature fridge magnet daripada Zara Sinar Putri. Cepat dapatkan segera pada harga RM75 sahaja. Set yang seterusnya merupakan masker collagen kotak ini yang mengandungi 10 paket masker collagen di dalamnya bersama-sama dengan krim BB collagen pada harga RM65 sahaja, di mana anda jimat sebanyak RM18 dan percuma signature fridge magnet daripada Zara Sinar Putri. Cepat dapatkan, RM65 sahaja. Selamat Hari Ibu, dan sempena dengan bulan Mei ini, bulan sambutan Hari Ibu, Zara Sinar Putri mengadakan promosi bagi pak lengkap untuk ibu, iaitu wanita yang berusia 30 tahun ke atas. Dalam set combo ini mengandungi set harian Zara Red yang di dalamnya terkandung pembersih wajah, penyegar, krim siang dan krim malam. Kami juga beri BB cream Zara Sinar Putri. Kami bagi masker collagen satu kotak yang mengandungi 10 paket masker collagen pack di dalamnya. Kami juga beri set rawatan seri 7 intensif dan juga set rawatan seri 7 pemutihan. Bersama-sama dalam itu juga kami berikan hadiah percuma, iaitu merupakan selendang eksklusif daripada Zara Sinar Putri bersama-sama dengan signature fridge magnet. Jadi dapatkan harga bagi combo set ini dengan harga hanya RM299 sahaja, di mana pembelian ini menjimatkan anda sebanyak RM60. Jadi cepat dapatkan untuk diri anda dan juga boleh dapatkan untuk ibu anda.